Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah. Alhamdulillah al-Qahir. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wallahu bima ta'maluna khabir. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله تزودوا فإن خير الزاد التقوى فقد فاز المتقون. Sidang jemaat yang dirahmati Allah, mimbar berpesan pada diri sendiri dan juga kepada sidang hadirin sekalian agar marilah sama-sama kita mempertingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan bersungguh-sungguh kita melaksanakan segala perintahnya, dan pada masa yang sama kita berusaha meninggalkan segala larangan. Mudah-mudahan di kehidupan kita ini mendapat keberkatan di dunia dan di akhirat, insyaAllah. Mimbar pada hari ini akan membicarakan khutbah yang bertajuk Guru, Insan Pemakin Generasi Madani, yang merupakan tema Hari Guru tahun 2023. Sidang jemaat yang dirahmati Allah, sesungguhnya Islam sangat mementingkan ilmu pengetahuan. Bahkan Allah Subhanahu wa ta'ala telah mengiktiraf kedudukan bagi orang-orang yang berilmu, sebagaimana yang telah dinukilkan di dalam Al-Quran, di dalam surah Al-Mujadilah ayat yang ke-11. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Maksudnya supaya Allah meninggikan darjat orang-orang yang beriman di antara kamu dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan agama daripada kalangan kamu akan beberapa darjat. Dan ingatlah Allah Maha mendalam pengetahuannya tentang apa yang telah kamu lakukan. Ayat tersebut jelas menunjukkan mengangkat tinggi nilai-nilai keilmuan yang berkaitan dengannya, termasuklah orang yang menyampaikan ilmu dan orang yang menuntut ilmu.
Ini menunjukkan martabat guru sangat tinggi dan mulia selaras dengan ketinggian ilmu itu sendiri. Sidang jemaat yang dirahmati Allah, guru berperanan sebagai duta rahmah yang senantiasa kreatif dan inovatif untuk mendepani gelombang transformasi pendidikan. Mereka bertanggung jawab melahirkan generasi muda yang patriotik, yang berilmu dan memiliki jati diri yang kukuh untuk mendepani kehidupan di dunia dan menggapai kebahagiaan di akhirat. Guru juga berperanan menyediakan pengajaran yang bermakna, membimbing dan mentarbiah anak-anak kita sehingga mencapai maqasid pendidikan dan karamah insaniyah dengan pembudayaan ilmu. Dari Abu Umamah Al-Bahili, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dengan maksudnya sesungguhnya Allah dan para malaikat dan seluruh penduduk langit dan bumi, sehingga semut di dalam lubang dan ikan di dalam lautan, turut mendoakan guru-guru yang mengajar kebaikan kepada manusia. Hadis riwayat At-Tirmizi. Berjaya sebagai seorang guru merupakan pekerjaan yang amat mulia. Mereka bukan sahaja berilmu dan menyampaikan ilmu, malah mereka juga adalah mu'allim, mudarris, mu'addib, murabbih dan mursyid yang merujuk kepada peranan dan penglibatan guru terhadap usaha-usaha bagi membentuk akhlak dan kecemerlangan para anak didiknya. Sedarlah siapapun kita pada hari ini, dimanapun kedudukan kita, semuanya adalah hasil daripada jasa dan pengorbanan seorang guru. Justru wajarlah mereka dihargai bersesuaian dengan kedudukan dan kemuliaan guru yang telah angkat dalam Islam. Sidang jemaat yang dirahmati Allah, adab dalam menuntut ilmu sangat dititik beratkan bagi mendapat keberkatan. Imam Malik rahimahullah pernah berkata pada seorang pemuda Quraisy dengan kata-katanya, pelajarilah adab sebelum mempelajari sesuatu ilmu. Begitu juga para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat memuliakan guru mereka. Seperti Urwah ibn Mas'ud menceritakan bagaimana para sahabat Nabi amat menghormati guru mereka, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menurut beliau, para sahabat akan bercakap dengan suara yang rendah, suara yang sopan ketika bertutur dengan baginda sallallahu alaihi wasallam, serta tidak menajamkan pandangan mereka yang merenung dengan tajam kerana menghormati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan sahaja sebagai rasul tetapi juga sebagai guru. Imam Nawawi berkata dalam kitab Majmu'nya, seorang murid hendaklah melihat gurunya dengan pandangan penghormatan. Hendaklah dia meyakini keahlian gurunya berbanding dengan yang lain. Kerana perkara itu akan menjadikan seorang murid dapat mengambil manfaat daripadanya dan lebih dapat memberi kesan dan hati terhadap apa yang didengar daripada guru tersebut. Justru jelaslah kepada kita bahawa adab ketika menuntut ilmu akan mewujudkan suatu hubungan harmoni antara guru dan murid. Nilai ini
sudah pastinya dapat melahirkan generasi pelajar yang beretika dan yang bersaksiat tinggi untuk mendepani keperluan semasa dan cabaran akan datang bagi melahirkan seorang insan yang cemerlang. Dewasa ini, cabaran sebagai seorang pendidik bukan hanya berhadapan dengan karenah murid-murid di sekolah sahaja. Hilangnya rasa hormat dan adab kepada seorang guru telah menjadi perkara biasa di zaman ini. Jika nilai hormat kepada guru tidak pudar, kita bimbang hilangnya keberkatan dalam menuntut ilmu. Justru, sidang Jumaat sekalian, marilah kita saling berganting bahu, membantu guru-guru yang memastikan anak-anak kita memiliki adab di dalam menuntut ilmu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berpesan dengan sabdanya, bukanlah termasuk golongan kami Nabi tidak mengakui sebagai umatnya orang yang tidak menghormati orang-orang yang tua, tidak menyayangi yang muda, dan tidak mengetahui keutamaan yang tidak beradab dengan ulama-ulama. Hadis riwayat Imam Ahmad. Renungilah saudara-saudaraku sekalian, sidang Jumaat yang dirahmati Allah. Khutbah Jumaat pada hari ini ingin merumuskan dan menyeru kepada seluruh umat Islam supaya yang pertamanya, umat Islam hendaklah meyakini bahawa menuntut ilmu itu merupakan suatu kewajiban kata setiap individu. Yang keduanya, umat Islam hendaklah meyakini bahawa dengan menghormati guru-guru, ia merupakan satu amalan yang mulia, khususnya untuk memperoleh keberkatan hidup di dalam kita menuntut ilmu. Yang ketiganya, umat Islam hendaklah memahami bahawa peranan melahirkan anak yang baik dan dicerdik adalah tanggungjawab bersama, tidak hanya disandarkan kepada guru semata-mata. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Maksudnya, dan orang-orang yang berusaha dengan bersungguh-sungguh kerana memenuhi kehendak agama kami, sesungguhnya kami akan memimpin mereka ke jalan-jalan kami yang menjadikan mereka bergembira serta beroleh keredaan. Dan sesungguhnya pertolongan dan bantuan Allah Subhanahu wa ta'ala adalah berserta bagi orang-orang yang berusaha membaiki amalan-amalan. Surah Al-Ankabut ayat yang ke-29-69. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatan innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat astaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الخاتم لما سبق وعلى آله برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.